Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya dan habis saya nak bercerita mengenai dugaan dalam rumah tangga. Setiap orang akan diduga ya sayang? Yes, semua orang dalam dunia akan diduga oleh Allah. Dengan berbagai-bagai dugaan. Yes. Ada orang tanya saya, Wan, macam mana kita nak bahagia kalau kita diduga dengan berbagai-bagai cabaran, berbagai-bagai masalah. Macam mana kita nak rasa bahagia dalam rumah tangga? Sebenarnya bila kita diduga Allah, manusia dia selalu bertanya kepada Allah, kenapa aku diduga? Kenapa aku ni banyak masalah? Sebenarnya cara kita berfikir, kalau kita melihat masalah itu sebagai satu positif, kita lebih rela melihat dia sebagai satu cabaran. Kerana dengan adanya cabaran inilah akan mempertingkatkan keimanan kita, kekuatan diri kita dan ketakwaan kita kepada Allah. Tidak beriman ya sayang seseorang tu kalau dia tidak diduga ya. Betul, sebab kadang-kadang ada orang yang dia merasakan, wow, hidup aku ni semua dah okey, anak masuk asrama penuh, okeylah. Dia rasa macam dia tak diduga. Sebenarnya tak diduga tu, diduga Allah. Dia merasa seolah-olah dia lah orang yang paling istimewa lah. Yes. Sebab dia tak ada diduga. Yes. Dia sentiasa okey, dia sentiasa bahagia. Sebab kita kena ingat, dalam nikmat ada dugaan. Dalam dugaan ada nikmat. So bagi mereka yang menghadapi katakanlah mereka banyak masalah, kusut dan sebagainya, anggap masalah itu sebagai satu cabaran. Sebab sebenarnya cara kita berfikir, right, our mental perception, the way we perceive something that happened to us, cara kita melihat sesuatu itulah. Yes. Lebih-lebih lagi bila diduga oleh Allah sesuatu yang contohnya kita hilang pekerjaan, okey. Lepas tu diduga Allah pula dengan dah hilang pekerjaan, diduganya lagi sakit, anak kita sakit. Right, so kita pokoknya pertama kita kena lihat, kita kena jelaskan di sini, bila kita diduga Allah, elakkanlah berfikir secara negatif menganggap itu sebagai satu masalah. Kita anggap itu sebagai satu cabaran. Contoh, semasa saya baru balik daripada Amerika, satu masa dahulu lah semasa saya di Amerika, saya merasakan, wow, dunia ni aku punya. Aku balik besok akan ada kerja ni, kerja tu dan sebagainya. Tapi apa yang saya bayangkan bila saya balik Malaysia tidak berlaku. Saya adalah salah satu daripada orang kata mangsa atau statistik penganggur. Aku penganggur. Masa tu ramai pelajar-pelajar Malaysia yang balik tak ada kerja lah. Betul. Termasuk habis saya. Yes. Masa tu kami telah pun berkahwin. Yes. So kami ada seorang anak. Ya, betul. Dan pada waktu itu memanglah cabaran begitu mencabar, menduga kami lah masa tu dalam perkahwinan kami. Nak dikatakan tiap-tiap hari saya punya telinga ni tengah kritikan orang, kutukan orang, kau tak pas. Kalau kau pas, kenapa kau tak ada kerja dan sebagainya. Jadi bila kita dalam keadaan terduduk macam tu, kita rasakan tak ada, orang kata macam tak ada satu orang yang memberi kita dokongan ataupun sokongan. So daripada situlah kita sebagai seorang satu unit, betul Ya. Kita perlu sebagai seorang isteri, kita perlu mendekati suami kita, berikan semangat pada suami kita, berikan suami kita kekuatan, bukan kutukan ya. Macam saya, macam apa yang berlaku pada saya dan husband saya semasa habis saya tak ada pekerjaan masa tu, dia hampir-hampir mengoyakkan ijazah dia. Sebab tak ada sokongan. Dan saya pun sebagai seorang isteri mendekati dia, memujuk dia dan memberi dia banyak masa tu pengharapan yang satu hari kita akan berjaya juga. Ini adalah dugaan sementara. Bukan saya top balik, saya terus jadi pensyarah di UTM. Selama 3 tahun saya memperbaiki diri saya mencabar diri saya sebab saya asalnya adalah seorang graduan matematik. Pada waktu itu memang ramai, overflow of mathematics graduate. So saya tengok apakah hikmah yang Allah nak beri pada saya, apakah nikmatnya. Saya dapati kekurangan pensyarah bahasa Inggeris. Jadi apa yang saya buat, saya tukar profession, saya belajar lagi, buat berbagai-bagai kursus dan sebagainya sehingga saya belajar dan menjadi seorang pensyarah bahasa Inggeris di UTM. 3 tahun. Bukan
besok dah dapat 3 tahun. Jadi dalam masa 3 tahun itulah sebenarnya universiti saya yang sebenarnya. Sebenarnya universiti kita adalah dugaan kita tu. Yes. Jadi mematangkan kita, membuatkan kita merasa bersyukur kepada Allah. Apa yang Allah beri pada kita semua kita akan rasa bersyukurlah. Memandangkan apa yang dulu yang kita alami tu. Dan kita kena ingat tuan-tuan dan puan-puan, kalau kita masuk satu terowong untuk kita berjalan di akhir terowong tu kita akan nampak cahaya. Terowong saya selama 3 tahun tu saya belajar selok-belok kehidupan, bagaimana nak menjadi seorang yang lebih humble, berkomunikasi lebih baik dan tanpa menyalahkan Allah. Kita kena fikir baik pada Allah ya sebenarnya. Bila kita diduga, kita jangan bertanya kepada Allah mengapa kita. Mengapa kita? Sebab dia memilih kita. Sebab Allah memilih kita. Diri kita. Ya. Masa itulah kita tahu siapa sebenarnya diri kita, siapa sebenarnya macam-macam lah yang saya rasa lah. Yang saya rasa lah sewaktu habis saya masa tu tak ada kerja kan. Jadi saya menganggur masa tu. Jadi isteri-isteri yang di luar sana kalau buat masa sekarang ni zaman Covid kan, sekarang ni adalah zaman Covid, banyak orang tak ada kerja dan dibuang pekerjaan. Isteri-isteri di sana tu berilah sokongan kepada suami, dan suami pun elaklah cepat nak mengamuk. Kita duduk, kita berbincang apa yang kita boleh buat bagi kita untuk melihat cabaran Allah ni. Right? Kita kena analisa apakah kekuatan kita, cuba bergerak pada itu. Maksudnya dia tidak akan datang segera. Saya pun sendiri hampir 3 tahun. Bukan hampir. 3 tahun untuk saya mendapat pekerjaan yang orang kata betul. Tapi alhamdulillah dalam masa saya membina pada diri saya itu, kita telah belajar banyak benda mengenai kehidupan ni. Right? Itulah yang mematangkan diri kita. Dalam keadaan suami, katakanlah suami kita hilang pekerjaan, bukan kita nak bergaduh ya. Tapi kita saling berbincang macam mana untuk memperbaiki kehidupan kita, macam mana kita nak ke mana arah tuju kita. Itu yang penting. Masa habis saya dulu, masa yang habis saya menganggur tu, kita berbincang ke mana hala tuju kita selepas ini. Apakah kita punya cita-cita? Dan sekarang kalau saya imbau kembali, saya rasa alhamdulillah Allah mencabar saya, bukan memberi saya masalah, mencabar saya. Nak ada cabaran itulah menjadikan kita lebih kuat, kita boleh bangun, bangkit. Right? Bangun untuk membaiki diri kita. Kalau tak, mungkin saya sebagai seorang yang orang kata kaleng-kaleng. Ya betul. Right? Dan hasil daripada apa yang juga Allah tu, alhamdulillah. Saya pernah menjadi seorang motivator di Radio Malaysia Johor, di Radio Malaysia Pulau Pinang. Saya mengadakan sesi counselling. Boleh share. Bayangkanlah seorang yang ingin share tapi tak ada pengalaman. Apa nak di-share? Takkan nak buka buku baca. Dan itulah yang kami ada membuka syarikat Success Training and Consultancy lah. Di masa itulah yang kami sedar kan, bagai dugaan ni sebenarnya Allah sayang kita. Sebenarnya Allah nak beri kita yang lebih baik. Dan di bengkel-bengkel kami berdua, kita selalu share pengalaman, experience untuk meningkatkan, menaikkan motivasi mereka. Sebab kadang-kadang ada orang rasa, dunia dah tak bermakna. Dunia dah gelap. Dunia sudah berakhir. Dunia sudah berakhir. Kita kata dunia belum berakhir. Allah sayang aku. Allah nak pertingkatkan mungkin dapat segi kewangan kita, kematangan kita, kasih sayang kita. Kasih sayang kita. Sebab kita dah sama-sama susah. Lepas tu bila kita senang akan meningkatkan lagi kasih sayang kita. Betul. Di masa susah dan juga senang. Di sinilah erti cinta. Okey tuan-tuan, untuk lebih maklumat lanjut bolehlah mengikuti di webinar-webinar kami ataupun nak dapatkan coaching online, kami bersedia untuk membantu anda. Dan alhamdulillah, terima kasih daripada kami berdua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa di sesi yang berikut. Kita jumpa di sesi yang berikut. Terima kasih.